Sementara itu, Presiden Persatuan Sepak Takraw Selangor PSS Datuk Markiman Kobiran memberi jaminan bahawa sukan sepak takraw negeri tidak akan terjejas selepas mengumumkan untuk keluar sebagai ahli gabungan PSM. PSS antara empat ahli gabungan PSM yang telah mengumumkan untuk keluar daripada badan induk berkenaan. Jelas Datuk Markiman, sejak tahun 2006, PSM selaku badan induk tidak pernah menyalurkan bantuan kewangan kepada PSS bagi membangunkan sukan sepak takraw negeri. To tell you the truth, sejak saya jadi presiden dan selama Datuk Haji Rahman Palil jadi presiden, masa itu saya timbalan presiden, kita tak pernah, saya tekankan ya, tak pernah dapat bantuan keuangan daripada PSM. Tapi dengan bangganya kita boleh cakap PSS terus hidup. Saya menyeru pelatih, pemain, jurulatih, pengadil, jangan bimbanglah. InsyaAllah kita mampu untuk mengendalikan. Dan bagi Selangor, insyaAllah kita boleh kendalikan. Jelas Datuk Markiman, PSS selama ini dapat menjaga kebajikan melalui bantuan daripada Kementerian Belia dan Sukan KBS, Majlis Sukan Negara MSN serta bantuan kewangan dari pihak lain. Meskipun tanpa bantuan PSM, PSS masih mampu melahirkan ramai atlet berbakat sehingga mewakili negara di peringkat antarabangsa, antaranya Farhan Adam, Idham Sulaiman dan banyak lagi.